أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Maksudnya Nabi Nuh merayu lagi dengan berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya mereka telah menderhaka kepadaku dan mereka telah menurut orang yang harta bendanya dan anak pinaknya tidak menambahi malaikat kerugian jua di akhirat, dan mereka telah menjalankan tipu daya dengan merancangkan rancangan yang amat besar jahatnya untuk menentang seruanku. Dan ketua-ketua mereka menghasut dengan berkata, janganlah kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu, khasnya penyembahan Wud, Suwa', Yaghus, Ya'uq serta Nasr. Dan sesungguhnya ketua-ketua itu telah menyesatkan kebanyakan dari umat manusia. Dan dengan yang demikian, janganlah engkau wahai Tuhanku menambahi orang-orang yang zalim itu malaikat kesesatan jua. Disebabkan dosa-dosa dan kesalahan mereka, mereka ditenggelamkan dengan taufan, kemudian dimasukkan ke dalam neraka. Maka mereka masing-masing tidak akan beroleh sebarang penolong yang dapat memberikan pertolongan selain dari Allah. Dan Nabi Nuh merayu lagi dengan berkata, wahai Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun dari orang-orang kafir itu hidup di atas muka bumi. Kerana sesungguhnya jika engkau biarkan mereka hidup, nescaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu, dan mereka tidak akan melahirkan anak, malaikat yang berbuat dosa lagi kufur engkar. Wahai Tuhanku, ampunkanlah bagiku dan bagi kedua ibu bapaku, serta bagi sesiapa yang masuk ke rumahku dengan keadaan beriman, dan ampunkanlah bagi sekalian orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, dalam segala zaman. Dan janganlah engkau tambahi orang-orang yang zalim malaikat kebinasaan. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala meneruskan ceritanya dalam surah yang dibaca ini dengan menyebut doa Nabi Nuh alaihi salam yang menghadapi kaumnya yang terus degil, yang tegus melawan Nabi Nuh alaihi salam. Walaupun mereka tengok sendiri Nuh adalah seorang yang benar, seorang yang amanah, seorang yang baik, seorang yang bijak. Semua akhlak yang baik ada pada diri Nabi Nuh alaihi salam. Walaupun demikian mereka tak boleh terima. Mereka tak mau ikut.
ajakan Nabi Nuh alaihi salam semata-mata kerana bercanggah dengan hawa nafsu mereka. Akhirnya Nuh merayu kepada Allah. Qala Nuhun, berkatalah Nuh, Rabbi innahum asawni, wahai Tuhanku, mereka mendurhakaiku, terus melawan wahai Tuhan. Nuh mengharapkan kalau ayah tak beriman, anak dia beriman. Anak tak beriman, cucu beriman. Cucu tak beriman, cicit beriman. Sepanjang beratus tahun. Yang tak beriman tetap tak beriman juga siapa anak, cucu, cicit. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Dan mereka diikuti oleh siapa sahaja yang tidaklah menambahkan harta dan anak, malaikat membawa kerugian dunia dan akhirat. Boleh harta pun punah dunia, punah akhirat. Boleh anak pun punah dunia, punah akhirat. Tidak ada faedah langsung wahai Tuhan. Mereka terus melawan, menentangku wahai Tuhan. Engkau beri kepada mereka harta-harta yang merugikan. Engkau beri kepada mereka zuriat keturunan yang merugikan. Tak ada faedah langsung. Wa makaru makran kubbara. Dan mereka melakukan perancangan untuk menentang Nabi Nuh. Perancangan yang sejahat-jahatnya. Para ulama mengatakan di antaranya ialah orang-orang yang besar menggalakkan orang-orang yang menjadi pengikutnya supaya membunuh Nabi Nuh alaihi salam. Allah Ta'ala tak izin. Nabi Nuh tak izin dibunuh oleh mereka. Dan berbagai-bagai cara mereka buat untuk menyakitkan Nabi Nuh alaihi salam dan menentang ajaran yang dibawa, walaupun ajaran itu benar, walaupun mereka tahu Nabi Nuh adalah benar. Berbagai-bagai cara dibuat. Dah lah tak masuk Islam, sekak pula orang nak masuk Islam. Wa qalu, dan mereka berkata, la tadarunna alihatakum, jangan kamu tinggal Tuhan-Tuhan kamu yang kamu puja ni. Wala tadarunna waddan, waddan ni nama Tuhan, jangan tinggal waddan. Wala suwa'an, suwa', yaghus, ya'uq, nasr, itu nama-nama Tuhan yang mereka puja dan mereka sembah. Para ulama mengatakan ini nama patung-patung. Pada asalnya patung kepada ayah-ayah dan nenek moyang yang mereka puja, yang dianggap baik, takut lupa, maka buat gambar, buat patung sebagai tugu peringatan. Lepas tu mereka digoda oleh iblis supaya menyembah patung itu. Kalau sayang ke orang tua, kena sembah patung ni. Akhirnya dilantik patung menjadi Tuhan yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di sinilah maka syariat Nabi Muhammad SAW mengharamkan penggunaan patung, supaya jangan jadi sesat. Termasuklah memuja gambar, ini diharamkan oleh syarak. Puja gambar, orang yang kita sanjung, ini diharamkan oleh syarak. Tak boleh, jangan terlajak, tak boleh sekali-kali. Dan tak digalakkan gambar-gambar ni. Wa qad adallu katsira, dan mereka itu menyesatkan orang ramai dengan kesesatan yang sebanyak-banyaknya. Dahlah sesat, menyesatkan orang lain pula, menyesatkan pengikut-pengikut. Pemimpin menyesatkan pengikut, orang tua menyesatkan budak-budak. Wala tazidiz zalimina illa dalala, dan tidak menambahkan kepada orang yang zalim itu mereka menjadi lebih sesat wahai Tuhan. Makin lama makin sesat wahai Tuhanku.
Ini pengaduan Nabi Nuh alaihi salam. Mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Mimma khati'atihim, daripada dosa-dosa yang mereka buat. Khati'atihim ataupun khatayahum, boleh dibaca dengan dua bacaan. Mengikut bacaan Abu Amr, khatayahum. Mimma khatayahum ughriqu fa udkhilu nara. Mengikut bacaan jumhur ulama, khati'atihim makna dia sama je. Kalau khatayahum dia panggil jam' taksir, khati'atihim jamak muannas salim. Maknanya satu saja. Dari segi ilmu nahwu, ilmu nahwunya makna satu saja. Dengan sebab dosa-dosa yang mereka buat, ughriqu, mereka ditenggelamkan oleh Allah dengan taupan yang besar yang membinasakan mereka semuanya. Kerana manusia yang ada pada masa kawasan itu saja, tak ada manusia lain. Ahli sejarah menganggarkan negeri Nabi Nuh ialah kawasan negeri Iraq. Iraq sekarang, Iraq sampai ke Turki, sampai ke Syam, itu kawasan negeri kaum Nuh. Itulah kawasan yang ditenggelamkan oleh Allah Ta'ala. Tanah lain tak ada manusia lagi pada masa itu. Manusia yang ada pada hari ini adalah berzuriat anak-anak Nabi Nuh, yang dilahirkan berzuriat Nabi Nuh, yang diselamatkan oleh Allah Ta'ala, yang ada pada hari ini. Semua yang kafir ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fa'udkhilu nara, mereka dimasukkan ke dalam neraka. Selepas tenggelam, masuk neraka. Ayat ini menjadi dalil adanya seksa kubur sebelum seksa pada hari kiamat kelak. Ini mengikut pandangan yang asah di sisi kebanyakan ulama. Di sana ada yang mengatakan lepas pada mati masuk neraka tu masuk neraka hari kiamat. Ada yang mengatakan demikian. Pendapat tu dhaif, lemah. Yang kuatnya belum pada hari kiamat tu dah masuk neraka dah. Ada seksa kubur. Ini pendapat yang asal adanya seksa kubur. Di antaranya ayat ini, ughriqu, mereka ditenggelamkan. Fa udkhilu nara, mereka dimasukkan ke dalam neraka selepas tenggelam itu, menunjukkan adanya seksa kubur. Falam yajidu lahum, maka mereka tidak dapat untuk mereka min dunillahi ansara, selain Allah yang boleh menolong mereka. Tidak ada siapa yang boleh menolong mereka malaikat Allah. Dah mereka lawan Allah Ta'ala, siapa dia lagi nak tolong? Kalau dia Allah Ta'ala lawan Allah Ta'ala, tak dapat pertolongan Allah. Wa qala Nuhun Rabbi la tadhar 'ala al-ardi minal kafirin dayyara. Dan berkatalah Nuh, Allah Ta'ala menyebut doa Nabi Nuh lagi, la tadhar 'ala al-ardi minal kafirin dayyara. Wahai Tuhan, janganlah engkau tinggal di atas muka bumi ini tempat bagi orang kafir, wahai Tuhan. Jangan beri tempat pada mereka, wahai Tuhan. Doa Nabi Nuh. Doa inilah menyebabkan Nabi Nuh tak sanggup nak beri syafaat pada hari kiamat kelak. Dia menganggap dia bersalah. Doa dibinasakan semuanya. Dia menganggap begitu. Padahal diizinkan oleh Allah Ta'ala. Innaka intadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Wahai Tuhanku, jika engkau tinggal mereka, mereka menyesatkan hamba-hambamu, dan tidaklah mereka beranak, mereka melahirkan anak-anak yang jahat dan kafir. Mengikut riwayat para ulama, Nabi Nuh doa ni, ada seorang orang tua, dia galah anak dia. Nabi Nuh berdakwah. Lepas tu orang tua tu kata, inilah yang menyesatkan ayah dia dulu, menyesatkan tok kiri dia dulu. Anak tu turun ambil tagur Nabi Nuh. Budak tu pun tagur Nabi Nuh. Itu jahatnya, daripada tok kiri sampai anak sampai ayah. Jahat habis. Tak ada lagi beriman. Nabi Nuh merayu, wahai Tuhan, tak ada lagi yang beriman, wahai Tuhan. Kalau melahirkan anak pun anak yang kafir, tak ada harapan beriman lagi. Mengikut riwayat setengah ulama, Allah Ta'ala jadikan mereka tidak melahirkan anak selama 70 tahun. Kaum Nabi Nuh tak beranak lagi. 70 tahun tak ada yang melahirkan anak.
Dengan makna yang ditenggelamkan adalah mereka yang tua, tak ada kanak-kanak. Ini mengikut riwayat sebagian ulama. Ada ulama mengatakan ada kanak-kanak. Kanak-kanak ni dimaafkan oleh Allah Ta'ala. Itu mengikut satu riwayat yang lain. Mengikut riwayatnya, Allah Ta'ala jadikan mereka putus tak melahirkan anak zuriat selama 70 tahun. Ada kata 40 tahun, khilaf ulama. Ada kata ada, dan Allah Ta'ala jadikan kanak-kanak tidak dimasukkan ke dalam mereka, kerana Allah Ta'ala tidak mengazabkan mereka yang tak mukallaf. Seterusnya Nabi Nuh berdoa kepada Allah, Rabbighfirli, wahai Tuhan, ampunilah kepadaku, wali walidayya, dan kepada kedua ibu bapa pun. Dua ibu bapa Nabi Nuh beriman. Ayah dia beriman, mak dia beriman. Wahai Tuhanku, ampunilah aku, dan kepada ibu dan ayahku, kedua ibu bapaku, dan kepada siapa yang masuk ke dalam rumahku, mukminan yang beriman, walil mu'minina wal mu'minat, dan kepada orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan, wahai Tuhan, sehingga hari kiamat. Termasuk kita. Nabi Nuh doa, wahai Tuhan, ampunilah yang beriman sampai hari kiamat, lelaki dan perempuan, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, wala tazidiz zalimina illa tabara, dan tidaklah menambahkan kepada orang yang zalim itu malaikat kebinasaan, wahai Tuhan. Dengan mana kalau orang untuk memelihara iman dia, jaga iman dia, tidak membatalkan iman dia dengan cakap-cakap yang membatalkan dua kalimah syahadah, maka dia termasuk dalam doa Nabi Nuh alaihi salam. Kecuali orang yang batal iman dia, beriman, pergi cakap benda bukan-bukan. Islam tak boleh pakai, Islam tak boleh ikut semua, ikut separuh-separuh. Ini membatalkan iman. Jadi kita kena jaga perkara yang supaya tak buat perkara yang membatalkan iman. Maka masuklah kita dalam doa malaikat dan doa nabi-nabi kepada orang yang beriman, termasuk doa Nabi Nuh alaihi salam. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin, muslimat sekalian, sekarang kita